سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فكهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. wa hasuna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia kasih sayang Allah kita dapat sama-sama bersua kembali dalam segmen MCG Tajwid Time yang disponsor oleh Ustaz Syahabuddin Ahmad bersama dengan anda semua pagi ini, Ustaz Azam. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Red Venus, Waalaikumsalam, Ustaz Azam dan para sahabat ha, yang ber -a. Yang ber-A apa ni? Ha, yang berada ya. Yang berada dalam kelas ngaji kita bagi ni ya. Alain wa sahlan wa marhaban wikum sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Sahabat-sahabat, Ah, sambungan dalam grup mengaji ini Alhamdulillah Terima kasih uh, Puan Red Venus Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT Bersyukur Allah Ta'ala masih berikan kita peluang Kesempatan dan ruang untuk kita Ya merasai Nikmat iman dan Islam Masih diberikan kesempatan umur Pada pagi ini Untuk meneruskan kelas Quran kita Subhanallah Allah Taala yang berikan menggerakkan hati kita untuk mencintai ya kelas-kelas agama, kelas Quran alhamdulillah. Wan marliyah wa ustaz dan para sahabat yang mencintai ilmu alhamdulillah. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi ya berada dalam surah At-Taghabun. Sahabat-sahabat, surah At-Taghabun adalah surah yang ke-64 daripada 114 surah. Surah At-Taghabun mempunyai 18 ayat dan ianya merupakan surah Madaniyah iaitu surah yang diturunkan di Madinah. Surah ini dinamakan sebagai surah At-Taghabun kerana dalam surah ini memaparkan keadaan kaum mukmin yang tidak mahu menambah ketaatan dan orang kafir yang meninggalkan keimanan at-taghabun ya bermerti hari memperlihatkan segala kesalahan dan at-taghabun ini juga merupakan salah satu daripada nama-nama hari kiamat segenggam ibrah kita biasa melihat paparan skrin besar dipancarkan di skrin laptop kita di pawagam, ya, di layar putih dan sebagainya, ya. Tapi apakah perasaan kita apabila paparan skrin besar ini memancarkan keseluruhan hidup kita? ya di hadapan semua ratusan bilion manusia bahkan lebih lagi daripada itu memperlihatkan segala yo ya, kisah sejarah hidup kita baik buruk dan sebagainya apakah respon ataupun perasaan kita pada waktu itu seterusnya setiap jiwa tidak suka akan perasaan berdosa dan menyesal dalam kehidupan oleh yang demikian perlulah kita segera bertaubat dan tinggalkan segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala agar tidak tergolong dalam kalangan orang yang menyesal di akhirat kelak Tahukah anda kita hidup di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini ya wujudnya kelompok Ya, perkauman masyarakat. Ya. Masyarakat majmuk yang berbilang kaum yang besar, ya, seperti komuniti taman, komuniti pekan, bandar dan sebagainya. Islam menganjurkan kita saling bantu-membantu sesama kita. Hal ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah menjanjikan kesenangan hidup di dunia dan di akhirat, yo kepada mereka yang menjaga selat rahim. Sebagaimana sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seorang Muslim adalah saudara bagi Muslim lainnya. Dia tidak menzaliminya dan tidak membiarkannya untuk disakiti. Siapa yang membantu keperluan saudaranya, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan membantu keperluannya. Siapa yang menghilangkan satu kesusahan seorang muslim, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghilangkan satu kesusahan baginya dari kesusahan-kesusahan di hari kiamat. Dan siapa yang menutup aib seorang muslim maka Allah Subhanahu wa taala akan menutup aibnya pada hari kiamat hadis riwayat bukhari wallahu alam itulah sedikit pengenalan berkaitan dengan surah at-taghabun yang akan kita bacakan sebentar lagi mudah-mudahan memberikan informasi tambahan kepada tuan-tuan semua. InsyaAllah. David Piapong. Waalaikumsalam Ustaz dan rakan-rakan ngaji semua. Alhamdulillah hadir. Sahabat-sahabat <coughs> yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. <coughs> Jom sama-sama kita kita buka Al-Quran. Ha. Muka surat 556. Sama-sama kita membacakan surat At Taghabun. ...dan kita hayati terjemahan ayat. A'udzubillahiminasyaitanirrajim Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim ومتى الله الذي هُوَ ان يكون هناك مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ لَهُ الْمُلْكُ وَلَهُ الْحَمْدِ wa huwa kulli qadir Segala yang ada di langit dan yang ada di bumi sentiasa mengucap tasbih kepada Allah baginya lah kuasa pemerintahan dan baginya lah segala pujian dan dia maha berkuasa اتستيا هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير Dia lah yang mengaturkan kejadian kamu Maka ada sebahagian daripada kamu Yang kafir Dan ada sebahagian daripada kamu yang beriman Dan Allah maha melihat Akan segala yang kamu kerjakan Khalaqas samawati wal awdabil haq الْحَقِّ وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ صُوَّرَكُمْ وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ Dia menciptakan langit dan bumi dengan tujuan yang benar dan dia menentukan bentuk rupa kamu serta memperelokkan rupa kamu dan kepadanya lah tempat kembali. Ya lamu ma fi samawati wal ardi wa ya lamu ma tusiruna wa ma tu'linun Allah huanimubidhati sudun. Dia mengetahui segala yang ada di langit dan di bumi, dan Dia mengetahui segala yang kamu rahsiakan serta yang kamu zahirkan dan Allah sentiasa mengetahui segala isi hati yang terkandung di dalam dada alam yatikun naba'ul ladin kafaru min qablan fala wa dana Firim, fazaqu dan amrihim, walahum azab an Bukankah telah sampai kepada kamu berita orang-orang kafir yang telah lalu? Lalu mereka merasai kesan yang buruk daripada perbuatan kufur mereka dan mereka pada hari akhirat kelak beroleh azab yang pedih. Zalika bi kanat ta'tihim rusuluhum بالبينات فقالوا فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله wallahu anniyun hamid yang demikian itu kerana sesungguhnya ketika rasul-rasul datang kepada mereka membawa keterangan-keterangan lalu -keterangan, mereka berkata apakah layak manusia yang seperti kami Beri petunjuk kepada kami Lalu mereka ingkar Dan berpaling Padahal Allah tidak memerlukan mereka Dan Allah maha kaya Maha terpuji Zaman lazina kafaru Wa قل بلى وربي لتبعثن ثم لَتُنَبَّأُنَّ بما عملتم وذلك على الله يسير di antara sebab-sebab kufur orang-orang kafir ialah kerana mereka mengatakan bahawa mereka tidak sekali-kali akan dibangkitkan sesudah mati katakanlah demi tuhanku kamu akan dibangkitkan kemudian kamu akan diberitahu tentang segala yang kamu telah kerjakan dan demikian itu adalah mudah bagi Allah melaksanakannya فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون oleh itu Berimanlah kamu kepada Allah Dan kepada Rasulnya Serta kepada penerangan cahaya Al-Quran Yang kami telah menurunkan Dan ingatlah Allah amat mendalam pengetahuannya Akan segala yang kamu kerjakan Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah selesai kita membacakan surah At-Taghabun bermula ayat yang pertama sehinggalah ayat yang ke-8. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala antara kesimpulan intisari ayat yang kita dapat ambil pengajaran hari ini Ya, bermula ayat pertama sehingga ayat ke-8 kita lihat pada perkongsian ayat ke-8 Allah Taala sebut apa? Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalnah. Allahu bima ta'maluna khabir. maksudnya apa dia? Kan? oleh itu berimanlah kamu kepada Allah dan kepada rasulnya serta kepada penerangan cahaya Al-Quran yang kami turunkan. Sahabat-sahabat yang -sahabat, Allah Subhanahu wa taala penerangan cahaya Al-Quran. Sahabat-sahabat, apa yang kita baca pagi ni, apa yang kita lihat pagi ni merupakan mukjizat ya terbesar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ditinggalkan kepada kita. Subhanallah, Quran yang kita pandang, Quran yang kita pegang, Quran yang kita baca hari ini merupakan satu mukjizat yang sangat hebat. Bila mana ya kita cuba tadabbur, bila mana kita cuba mendalami bacaan sebutan huruf ya sedikit hukum tajwid untuk kita perbetulkan bacaan kita insyaallah ya satu hari nanti kita akan dapat orang kata apa dapat satu kenikmatan bila mana kita baca Quran tu kita rasa sangat indah kita rasa uh, sangat manis dan tak nak berhenti maksudnya bila mana kita sudah jatuh cinta dengan Al-Quran bila kita sudah rasa seronok baca Quran ni. Ya. Quran ini menjadi satu pedoman. Menjadi satu teman yang mana. Bila mana kita tinggalkan dia. Kita tak baca dia. Kita rasa resah. Tapi bila mana kita baca Quran. Rasa seronok tu akan datang kepada kita. Subhanallah. InsyaAllah tuan puan. <coughs> yang mana Allah Ta'ala sebut tadi. Oleh itu kamu kena berimanlah. Fa'aminu billah. Beriman kepada Allah dan juga kepada Rasulullah dan juga kepada penerangan cahaya Al-Quran yang diturunkan. Inilah dia Quran yang kita baca hari ini merupakan Quran ataupun wahyu yang Allah turunkan kepada Nabi kita Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad yang ditinggalkan sehingga hari kiamat kita perlu manfaatkan mukjizat yang Nabi tinggalkan. Dan apa dia Allah Taala Sambung di pengakhiran ayat ke-8. Wallahu bima ta'maluna khabir. Maksudnya apa? <coughs> Allah. Dan ingatlah Allah maha mendalam pengetahuannya. Ya. Dan akan segala yang kamu kerjakan. Ini sambungan daripada ayat sebelumnya lah. Ya. Yang mana Allah Ta'ala maha melihat. Allah Ta'ala maha mengetahui segala apa yang kamu rahsiakan. Wa ya'lamu ma tusirru wa ma tu'linun. Nah, jadi sahabat-sahabat Kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa sahaja yang kita rahsiakan, apa sahaja yang kita kerjakan baik zahir yang terlihat maupun batin yang yang tersembunyi semuanya atas pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada apa yang boleh kita rahsiakan dengan dengan Tuhan kita ya jadi insyaallah kalau kita cuba ya kalau kita cuba perbaiki hidup kita insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan perbaiki kehidupan kita sahabat-sahabat yang dimati Allah Subhanahu wa taala ramai pagi ni masyaallah alan wa sahlan wa marhaban bikum sahabat-sahabat Amir Iskandar, Waalaikumsalam, Ya Ustaz dan sahabat semua sekalian. Wan Siti Razia Yakub. Waalaikumsalam Ustaz dan Quran. Sabah Al-Khair. Sobat Al-Nur. Terima kasih. Wan Siti. Wan Tehna. Waalaikumsalam Ustaz dan semua. Wan Siti. Sahaja kami belajar Al-Quran kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, Jom sama-sama kita. Kita perbaiki niat kita pagi ni. Belajar Quran kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Puan Dinor Manaf, Waalaikumsalam Ustaz dan sahabat ngaji, selamat pagi. Puan Siti Aisyah, wa'alaikumussalam. Ustaz dan sahabat semua. Puan Azimah Yusof, wa'alaikumussalam. Ustaz dan semua rakan-rakan. Lama tak masuk ni. Semoga dapat tambah ilmu lagi hari ni. InsyaAllah. Terima kasih Puan Azimah. Alhamdulillah, tak izin Allah diberikan kesempatan untuk sama-sama turut serta dalam kelas kita pagi ni. Puan Hasanah Malik, wa'alaikumussalam. Ustaz dan sahabat Quran. Semoga semua istiqamah dan dalam lindungan Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih Puan Hassanah Malik. Puan Siti Nur Fatin. Alhamdulillah. Jazakallah khair Ustaz. Terima kasih Puan Hassanah Malik. Masya Allah. Selalu ya berkongsi bintang kepada kita. Mudah-mudahan diberikan kelapangan rezeki hendaknya. Insya Allah. Puan Razilah Husin. Waalaikumsalam. Ustaz dan sahabat semua. Mustafa Roslin. Waalaikumsalam Ustaz. Selamat pagi. Selamat pagi juga. Puan Siti Nurfatin. Betul Ustaz. Ha, kalau sehari tak baca Quran, rasa resah. Ha, rasa tak lengkap hari yang dilalui. Jazakallah khair. Masya Allah. Alhamdulillah. Bila mana Allah Ta'ala zahirkan. Bila mana Allah Ta'ala berikan kita rasa resah tu. Maknanya apa? Iman kita ada dalam diri kita. Ya. Bimbang ya, bila mana kita tak baca Quran, kita tak Uh, salat uh, waktu tu kita tak rasa apa-apa pun uh, Itu ada something wrong dalam hati kita Sama-sama mahasabah Mudah Mudah-mudahan hati kita tu rasa resah Bila mana tak melakukan kebaikan InsyaAllah Puan Salbiah Abu Adam Assalamualaikum Ustaz. Dan sahabat-sahabat Terima kasih sahabat-sahabat ramai pagi ni eh. MasyaAllah uh, Daripada uh, channel Ustaz Syahabudin daripada channel Muslim Care Global, daripada channel uh, Kuachi Studio, eh. nah, channel saya sendiri, daripada page Facebook Ustaz Tajwid Consultancy. ya, yeah. Terima kasih daripada page Facebook Ustaz Syahabudin, daripada page Muslim Care Global. Uh, banyak ya yeah. kita buat live secara live pagi ni dengan 8 uh, siaran sekali, sekaligus. Terima kasih sahabat-sahabat yang menonton daripada platform yang kita yang kita anjurkan program tersebut. Baik sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, yep, kita telah pun membacakan surah At-Taghabun beserta dengan terjemahan ayat. Hari ini kita masuk berkonsian pada ayat yang ke-8. Ya, yep, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, boleh kita sediakan diri kita, sediakan minda kita untuk sama-sama kita ambil ilmu yang kita akan dapat pagi ni. Puan dia idarah. Assalamualaikum ustaz dan pencinta Al-Quran semoga semua dirahmati Allah dengan berkat Al-Quran. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Puan dia idarah. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Jom kita mulakan buka Quran ayat yang ke-8. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Fa Aminu billah. Baik, sahabat-sahabat. Di permulaan ayat yang ke-8. Kita bertemu dengan fa. Fa. A. Baik, sahabat-sahabat. Hari ini saya nak kongsikan. Ya, berkaitan dengan makharijal khuruf. Ya, tempat keluarnya khuruf. Ha, sebab hari ini ayat dia pendek. Jadi kita kongsikan benda lain sikit lah. Yang mana? Dalam Quran, Setiap huruf-huruf Quran ada padanya makhraj huruf. Dia ya, tempat keluarnya asal huruf tersebut. Jadi sahabat-sahabat dan mati Allah Subhanahu wa taala hari ini di permulaan ayat ke-8 kita jumpa dengan fa faa. Kita jumpa dengan huruf fa membawa maksud fa ini apa dia? Fa ini adalah makhrajul huruf yang berada di syafatain. Ha makhraj syafatain makhraj dua bibir insyaallah uh, dalam masa terdekat ni uh, mungkin hari ni mungkin esok saya akan uh, publish video baru uh, di channel coachy studio berkaitan dengan makhraj huruf nah dalam makhraj huruf insyaallah hari ni saya berkongsi berkaitan dengan makhraj syafatain makhraj dua bibir nah mana bibir kita Ha, kita pegang bibir kita ni. Ha, adanya atas dan juga adanya bawah. Dalam huruf-huruf Quran ada empat huruf. Ha, kena ambil perhatian. Ada empat huruf yang kita perlu jaga makhrajnya menggunakan ha, dua bibir kita. Ustaz, kalau tak ada bibir macam mana Ustaz? Ha, tu lain lah. Ha, kebiasaan manusia ada bibir ya. Ha, <coughs> cuma yang special sikit lah ya yang tak ada bibir ya ada empat huruf yang dalam kategori uh, makhraj syafatain ya makhraj syafatain itu ada huruf fa huruf mim huruf ba dan juga huruf waw <coughs> empat huruf ini merupakan huruf yang berada di bibir kita Puan Siti Razia khurufa makhraj syafatain ha, Dua bibir ya Masya Allah khurufa lahir antara dua bibir ha, okay, Baik terima kasih <coughs> Baik sahabat-sahabat Yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala yep, Hari ini kita jumpa dengan khuraf ba Yang mana khuraf ba ini Merupakan khuraf syafatain yep, ba ini Dihasilkan apabila Uh, adanya penekanan atau ataupun menekankan bibir bawah ke gigi kacip atas fa ha, uh, cuba sahabat-sahabat sebut huruf fa ha, uh, maksudnya apa bibir bawah ini kita akan ke ke gigi kacip atas fa Nah, uh, kalau nak nampak real lagi tengok dekat apa tu nama buka tengok cermin tengok tengok sebutan makhraj kita Ha, hari ini kita jumpa dengan huruf fa iaitu huruf yang perlukan padanya bibir itu digerakkan. Ha, soalan saya apa jadi kalau kita sebut huruf fa tanpa menggerakkan bibir? Agak-agak jadi tak? Ha, ini cabaran saya nak bagi tuan puan buat. Kita sebut huruf fa tanpa kita menggerakkan bibir. Agak-agak jadi tak? Ha, cuba respon sikit ha, dekat ruangan komen sebut warafa dengan sempurna tanpa kita gerakkan bibir. Siapa yang dapat sebut dengan baik warafa tanpa gerakkan bibir, ya ha, nanti boleh PM Ustaz. Saya dapat gerakkan Uru, sebut warafa dengan baik tanpa gerakkan bibir. Ha, Ustaz nak bagi hadiah. Ha, kalau ada lah eh. Kalau ada. Ha, kalau tak ada. Ha, selamatlah hadiah Ustaz eh. Baik, tak bunyi lah Ustaz. Ha, tak bunyi eh. Okey. Ha, Puan Hassanah Malik. Ha, tak boleh eh. Masya Allah. Ha, sebab itulah tadi saya kata, kalau siapa yang boleh buat, saya nak bagi hadiah. Ha, dia adalah orang yang terpilih. Eh? Puan Hassanah Malik. Ha, tak boleh Ustaz. Ha, Masya Allah. Ha, kalau ada yang cakap boleh, ha, saya nak dia tunjuklah depan-depan saya. Ha, bagi video ke apa ha? sebut rafa tanpa gerakkan bibir okey saya minum jap eh bismillah <tuh> baik puan siti ha, tak, tak, keluar suara ha, <tuh> tak keluar suara eh okey puan marlia tak boleh lah ustaz ha majoriti akan sebut memang tak boleh sebab apa Nah, sebab huruf-huruf Quran ini nah ha, dia ada ha, tempat keluar dia ha, sebab tu lah kita je sebut makharijul huruf tapi kalau huruf lain kita boleh sebut nun tanpa kita buka bibir ya yeah? ha, Zai tapi empat huruf ni kita perlu keluarkan menggunakan apa nama tu ha, bibir Puan Siti Aisyah keluar angin je ikut hidung ha, bunyi tak ada ha itulah dia Ha, Alhamdulillah selamat hadiah saya eh. Selamat Alhamdulillah ha, Saja kita gurau-gurau pagi ni eh. Ya yeah. Ha, jadi saya nak minta tuan puan try sebut Sebabnya apa Memang empat huruf ni hanya pada dua bibir kita saja. Ya Hari ni kita khusus pada huruf fa saja. Yang mana huruf fa ini nah, ha, Boleh catat ya eh. Ianya adalah ha, Tempat keluarnya adalah menekankan bibir bawah ha, nah, menekankan, menekankan bibir bawah ke gigi kacip kacip atas. Pak. Ha macam tu. Baik, puan dia idora cara menyebut huruf fa dengan tepat gigi kacip letak di bahagian bibir yang basah. ah bibir yang basah eh. Ha, boleh juga eh. insyaallah Terima kasih puan dia idora uh, berkongsi juga. Baik, ha, itu kita bertemu dengan makhraj huruf fa. Ha dia berkongsi sikitlah. Ya, eh? kerana ayat surah kita kita punya ayat pendek. Ha jadi kita, kita kongsikan sedikitlah berkaitan dengan makhraj huruf. Ha ada rezeki nanti kita sambung lagi makhraj huruf yang berikutnya. Baik sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita teruskan fa aminu Seterusnya kita bertemu dengan apa dia? Di sini uh, mad badal Mad badal tu apa dia Ustaz? Pertemuan huruf Hamzah dan juga huruf Mad dalam satu kalimah. Ha, huruf Hamzah bertemu dengan huruf Mad. Jadi cara panjangnya adalah dengan kadar dengan kadar dua harkat. Nah, Puan Siti, huruf Fa menekankan gigi bawah ke bahagian bibir bibir atas. <coughs> Baik mendengarkan bibi bawah. Okey terima kasih puan Siti. Baik kita sambung perkongsian berikutnya. Fa mi fa badal dibaca panjang dua harkat. Ustaz, kenapa mak badal? Mak badal ni adalah mat yang ditukar sebutan dia. Ya, asal kepada huruf mat ni adalah huruf hamzah juga. Fa'aminu contoh eh. Dia punya makhraj ataupun kalimah asal tapi bila mana adanya hukum tajwid mad badal, ditukarkan daripada hamzah menjadi huruf mad. Fa aminu nu kita jumpa dengan waw yang tidak berbaris maka menjadilah ia mad asli panjang dengan kadar dua harkat. Fa aminu Kemudian di hadapannya kita jumpa dengan alif ziyadah, alif tambahan yang mana alif tambahan ini ada di atasnya bulat kecil maka ya alif ini ianya dianggap tidak ada pada bacaan tetapi ada pada tulisan fa panjang dua rakaat ya billahi nah kemudian kita jumpa dengan kalimah Allah nah lafzul jalalah Nama hukum tajunya adalah lafzul jalalah ha lafzul jalalah ni apa dia ianya hanyalah khusus kepada kalimah Allah ya dan kalimah Allah ini <coughs> kita kena pastikan ya kita buat dua perkara yang pertama sekiranya sebelum kalimah Allah itu berbaris atas ataupun berbaris hadapan maka kita kena taglizul lam menebalkan sebutan huruf lam Wallah Contoh eh? Kerana sebelumnya baris atas Ataupun baris Baris uh, hadapan Baik <coughs> Seterusnya Sekiranya kalimah Allah Sebelumnya berbaris ha, Berbaris apa dia? Berbaris bawah ha, Seperti contoh yang kita jumpa ni bila Jadi kalimah Allah itu dinipiskan Bilahi ha, Tapi ada lagi yang terkeliru eh? Uh, ada juga pelajar saya yang masih kadang-kadang terkeliru. Yang mana dia akan baca macam mana? Billahi. Uh, betul ke salah? Uh, salah. Eh? Ha? Billahi. Uh, nipiskan sebutan. Ba. <tuh> <tuh> Wan dia uh, ya Allah, bateri pun saya tinggal nyawa-nyawa ikan je Ustaz. Tadi dengan kuliah subuh agak lama tadi. Uh, Okey. Uh, Sambil-sambil tu boleh cas lah. Eh? Uh, Okey. Fa'a ah itu bukan mad badal ya ustaz. Ha, tadi saya dah sebut dah mad badal. Nah, ha, fa Fa'a adalah mad badal. Okey. Terima kasih Puan Roslin. Kita sambung. Bila. -lah. Nah, jadi sebelum kalimah Allah ini bari, nipi, bari bawah. Maka kita tipiskan sebutan dia. Bila. -lah Kemudian kita mesti panjangkan kalimah Allah ini sekadar dua harkat. Ya, sekurang-kurangnya. Billahi. Ha, billahi. Dan juga ada pendapat yang mengatakan ya kalimah Allah ini kita boleh panjangkan ha, lebih daripada dua harkat. Ha, Wallahu alam lah. Ya, yang saya belajar kita ha, boleh panjang dua harkat lah. Ha, ya, kalau lebih tu nanti ha, kena belajar lagi lah. Ha, lebih mendalam. Ha, tapi kita ambil yang asas sahaja dahulu. Yang mana kalimah Allah ini boleh panjang dengan kadar dua harkat sekurang-kurangnya. Bilahi. Kemudian. Warasunihi. Warasu. Wow. Tidak berbaris. Maka menjadilah ia mat asli. Panjang dia dengan kadar dua harkat. Lihi. Kemudian kita jumpa dengan. qasirah. Maksilah Qasirah ni apa dia Ustaz? Maksilah Qasirah ialah Haldomir Bertemu dengan semua huruf Kecuali Apa dia? Huruf Hamzah ha, Maksilah Qasirah Maksilah Qasirah adalah Maksilah yang pendek nah, Haldomir tu apa dia Ustaz? Haldomir ialah Kata ganti nama ha, Wa Rasulihi yep, Kalau kita lihat rasulnya ha okey beras siapa beriman kepada Allah dan rasulnya nya tu kembali kepada kepada Allah nah ha. kata ganti nama ya masyaallah Quran ni hebat ha. dia punya dia punya tata bahasa dia ya. sangat hebat wa rasulihi makhraj sebutan dia panjang dua lah ya masilah qasira qasirah tu maksudnya pendek jadi pendek dia panjang dua harkat saja. Kemudian kita sambung. Wan-nurilladhi wan. Kemudian di sini kita jumpa dengan dua hukum. Yang pertama kita bertemu dengan alif lam syamsiah. Alif lam syamsiah. Ya alif lam syamsiah apa dia? Alif lam yang tidak berbaris bertemu selepasnya huruf yang bertanda sabdu maka tekankan sebutan ya alif lam syamsiah ataupun dipanggil idgham syamsi ya kemudian sahabat-sahabat yang dirahmati -sahabat, Allah Subhanahu wa taala kita jumpa dengan wajibul ghunnah ya, wajibul ghunnah adalah ya nun sabdu atau mim sabdu bertemu sebelumnya huruf yang berbaris maka kita wajib kita wajib gunnah wajib dengungkan dia dengan kadar dua harkat ustaz dengung tu macam mana dengung tu adalah kita menekankan sebutan dan kita tekankan dengan kadar dua harkat macam mana ustaz wan One nu no. nah tekankan wan Ustaz, apa jadi kalau kita baca pendek je Wan Nuril ladhi? kita tak meraihkan uh, dia punya wajib gunnah. Berdosa ke Ustaz? Uh, kalau kita tak tahu, uh, gugurlah dosa tersebut, ya. Tapi kalau kita dah belajar, kita dah tahu kita raihkan betul-betul bacaan tersebut. Ya, kata nak apa bacaan itu sempurna. Nak rasa nikmat. Nah, jadi kita perlu ya bacaan tersebut kita jaga betul-betul berkaitan dengan makhraj dia berkaitan dengan hukum tajwidnya insyaallah kita akan rasa nikmat tu ha, tak tahu nak kata macam mana tak tahu nak apa eh ha, kata orang utara baik wan ladzi nu kemudian waw tidak berbaris menjadi la ia mad asli mudah saja eh Mak asli ini adalah hukum tajwid yang paling paling mudah dan senang nak ingat. Kenapa? Ia hanya ada tiga je. Alif, waw dan ya. Dan ianya tak ada apa-apa baris. Di bawah dia, di atas dia tak ada baris apa-apa. Maka dia jadilah mak asli. Dan fungsinya adalah memanjangkan bacaan dengan kadar dua harkan. Wan nuri ladhi. Baik, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Abang Amir, ah, ha, welcome become a YouTube members. Terima kasih. Ya. Ah, ha, kerana menjadi members kita. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sambung. Wa nuri allazi anzalna. Baik, sahabat-sahabat yang sudah menonton secara live di Facebook dan di YouTube. Saya minta bantuan ya, tuan puan pula cuba bantu saya. Apakah huraian tajwid? Ya, pada kalimah rilladhi wan, wan tadi saya dah hurai. Jadi sambungan dia lah wan nuril azalna wallahu bima ta' manun khabir sila bantu saya apakah huraian tajwid yang terdapat pada ayat yang saya utarakan sebentar tadi <coughs> nanti kita akan lihat ya saya minum sekejap. bismillah <coughs> Baik, sahabat-sahabat yang dimati Allah Subhanahu wa taala. Kita menanti jawapan daripada tuan puan ya yang join daripada YouTube dan juga Facebook. Nah, boleh sama-sama. Ya. Kita bergabung untuk menjawab soalan. Okey, sebentar lagi kita akan lihat siapa yang paling pantas nah dan yang paling betul jawapannya bagi tuan puan yang baru ya turut serta dalam kelas mengaji kita ah dipersilakan juga yang nak try cuba jawab soalan yang kita berikan ah dipersilakan ataupun jawab sekadar kemampuan tuan puan maksudnya apa ustaz saya mahir saya baru faham berkaitan dengan asli saja boleh tuliskan yang penting kita cuba cuba dan kita akan dapat lihat ya yeah, kita punya improvement dari semasa ke semasa insyaallah sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ya terima kasih sahabat-sahabat uh, yang sedang menonton daripada Facebook uh, jangan lupa <coughs> uh, kita tekan button share kongsikan kita punya kelas mengaji pagi ni agar insyaallah lebih ramai lagi yang dapat manfaatnya belah bawah tu ada tekan button share ha, tekan je share insyaallah ha, tidak ada tidak ada dikenakan apa-apa bayaran kita cuma nak sebar luaskan lagi Nah ha, kita punya kelas mengaji ni insyaallah ha, lebih ramai <coughs> yang dapat manfaat pagi eh? ha, ni suara saya jadi suara rock sikit eh hilang ha, hilang sikit tak maaf eh baik Jawapan pertama dari Puan Roslin Alif Lam Sam Majai Majaimu Fasil Fakiki, asli Wakaf Jaiz Wasal atau Wakaf Hukumnya harus Lafzul Jalalah, asli, asli dan manarik lisan suku. Terima kasih Puan Roslin. <tuh> Puan Siti Razia Yakup, asli Alif Lam Sam Syah Majaimu Fasil Fakiki, asli Wakaf Jaiz Lafzul Jalalah baca tebal dua harkat. Mak Asli, Mak Asli dan Man Arik Lis Sukun. Terima kasih Puan Siti. Puan Hasanah Malik. Alif Lam Samsiah. Mak Munfasil, Munfasih Mak <coughs> Asli Waqaf Jaiz, Lafzul Jalalah. Mak Asli, Mak Asli dan Man Arik Lis Sukun. Terima kasih uh, Puan Hasanah Malik. Western Crime. Alif Lam Samsiah. Mak Munfasil, Munfasih Mak Asli Waqaf Jaiz, Lafzul Jalalah. Mak Asli, Mak Asli, Mak Arik Terima kasih Puan Siti Aisyah. Alif Lam Samsia, Mak Jais Mufasil, Fak Kiki, Mak Asli, Wakaf Jais. Ma Asli, Mak Asli dan Mak Arik Lissuku. Terima kasih. Terima kasih pula eh. Terima kasih Puan Siti Aisyah. Puan Warli, Alif Lam Samsia, Mak Jais Mufasil, Fak Kiki, Mak Asli, Wakaf Jais, Lafzu ma Asli. Ma Asli, Mak Arik Lissuku dan Kolkola Kubra. <coughs> Terima kasih uh, Puan Marlia uh, ada tambahan sikit eh. Okey, uh, seterusnya Puan Tehna Alif Lam Shamsiah Ma'asli Majai -ma Mufasih Faqiki Ma'asli Waqaf ma Jaiz Lafzul Jalala Ma'asli Ma'asli Man Ari li Sukur. Terima kasih Puan Razilah Husin pula Lafzul Jalala Ma'asli Ma'asli Man Ari li Sukur. Terima kasih uh, Tuan Abang Amir kita. Ha uh, terima kasih baru saja join members ha, terus cuba jawab soalan masyaallah majai mufasil ifa anzalna kalimah Allah lafzul jalalah dan man arid lisukun terima kasih kerana berani mencuba puan salvi abu adam alif lam samsia majai mufasil dugham Ma al gunnah ma'asli waqaf jai lafzul jalalah ma'asli ma'asli dan man arid lisukun puan dinur manaf Alif lam samsiah majai mufasil fakiki Alif ziyadah ma'asli wa qaf jaiz lafzul jalalah ma'asli ma'asli dan man arid suku. Terima kasih sahabat-sahabat yang menjawab soalan. MasyaAllah pagi ni punya sambutan luar biasa. Eh. Baik sahabat-sahabat yang sedang berjuang nak menjawab soalan. Teruskan berjuang. Ya, Saya akan berikan aa, jawapan kepada soalan yang telah diberikan sebentar tadi. Dan selepas saya bacakan satu persatu. Majoriti jawapan tuan puan lebih kurang sama. Ah cuma cuma ada yang tertambah dan juga ada yang terkurang Ah itu biasalah eh. Okey baik, jom sama-sama kita lihat jawapan tuan puan yeah. ya. Bermula daripada Wan Nuril ladzi, Ril ladzi. Jadi sahabat-sahabat, kita jumpa dengan apa? Kita jumpa dengan Allahumma salli ala Muhammad kita jumpa di permulaan soalan yang saya berikan dengan alif lam syamsiah. Ha, nah, kat sini semua betul eh, masya-Allah. Syabas, syabas. Terima kasih. Wa <Sing> nurilladhi alif lam syamsiah. Yaitu alif lam yang di atas lam tersebut ada tanda sabdu, maka tekankan sebutan rilladhi. Kemudian zi kita jumpa dengan majaz munfasil. Majaz munfasil apa dia? Huruf mad bertemu hamzah dalam dua kalimah. Ha, dalam dua kalimah eh. Wan nuril ladzi ha. Huruf madnya mana satu ustaz? Ha ni ya yang tak ada baris. Maka panjang dia ya untuk majais mufasil fasil empat ataupun enam harkat. Kemudian azalna azalna. Ha. Okay, kita stop jap. Kita tengok jawapan seterusnya Tuan Muhammad Syed Bakri ya. adalah samsia majais mufasil, fasil kiki ma asli wakaf jais lafzul jalalah baca tebal ma asli ma asli ma asli. Mad'arid lis Baik. Terima kasih ya, Tuan Muhammad Syed di Bakri Masya Allah dengan contoh sekali ya. Masya Allah terima kasih Kerana apa Detail ya Sekali dengan contoh Masya Allah Baik kita sambung Huraian Tajwid Nah cuba tanpa semak ya Seterusnya Na ikhfa hakiki Ikhfa hakiki ni apa dia? Nun mati atau tanwin bertemu dengan Salah satu daripada 15 huruf wanunillazi anzalna wan venus alif lam sam sia majai mufasil ifa waqaf jai lafzul jalalah ma asli ma asli dan man arid li terima kasih puan red venus kemudian kita sambung anzalna Kemudian na, kita jumpa dengan alif tidak berbaris. Maka menjadi ia man asli duharkat. Jadi dah berapa dah hukum tajuk kita jumpa di sini? Ha, adakah bersamaan dengan jawapan tuan puan? Kemudian selepas itu jumpa dengan Wakaf jaiz. Ha, sahabat-sahabat, Wakaf jaiz, Wakaf yang harus kita berhenti atau sambungkan bacaan kedua-dua hukumnya adalah sama. Kemudian wallahu wallahu kita jumpa dengan lafzul jalalah. Ah, ha, lafzul jalalah dibaca dengan tebal dan panjang dia dengan kadar dua harikat. Wallahu bima ma alif tidak berbaris jadilah ia man asli ta manun. Ah, ha, ta malu wow, tidak berbaris jadilah ia man asli. Ah, ha, tadi ada yang sebut idgham, idgham apa tadi? Ah, ha, kat mana tu idgham tu? Ha, mungkin terlebih sedikit ha, sebab tu saya sebut tadi ada jawapan yang terlebih ha, yang lain betul lah cuma terlebih sikit jawapan eh? ta'manun <tik> khabir <tik> lu atau tidak berbaris mak asli khabir <tik> ya kita jumpa dengan mad arid lisukun ya ya tidak berbaris Berada di hujung ayat kemudian diapit dengan dua huruf yang berbaris sebelum dia. Dan selepasnya, maka dibaca panjang dua, empat ataupun enam harkat. Jadi sahabat-sahabat, adakah sama? Ha, jawapan, ya sahabat-sahabat semua. Uh, mudah saja ya. Eh? Nah, tadi ada yang terlebih, asli terlebih. Uh, tertambah uh, Puan Malia. Uh, makcik tersilap. Uh, Okey huruf ra tu tak ada kola-kola, ustaz. Ah ha, itulah dia. Ah ha, saya tengok saya baca tadi eh lain macam ni. Ah ha, tak ada maharili sukun je. Okey tak apa mungkin terlalu excited nak menjawab tu. Ah ha, masya-Allah. Terima kasih puan dia idarah. Ha, ah jadi CCTV kita. Ah ha, seronok juga jadi CCTV. Ya alhamdulillah. Roslin, Tania. Ah ha, mereka penuh. Baik sahabat-sahabat yang masih lagi uh, ada kesilapan Ha, jangan rasa rendah diri. Jangan rasa dah serik. Ha, jangan. Ha, jadikan satu pembakar semangat untuk terus kita belajar dan cuba ya, menghuraikan hukum tajwid. Kerana apa? Ya, saya nak bagi tahu kepada Tuan Puan. Ya, Tuan Puan sebenarnya sangat beruntung. ya, Kerana Allah Ta'ala pilih untuk kita boleh hurai tajwid. Ya. Saya, ha, saya nak cerita pengalaman saya lah. Yang mana saya ni asal memang uh, tak pandai tajwid sangat pun. Maksudnya apa? Kita tak pandai nak kurai satu-satu. Uh, tapi subhanallah bila mana uh, kita cuba minatkan dengan tajwid ni uh, daripada sekolah rendah. Uh, jadi alhamdulillah uh, minat tu datang sikit-sikit uh, dan perlukan masa jugalah. Dan kita jatuh cinta dengan hukum tajwid dan saya nak kongsikan perkara sama ni kepada Tuan Puan. Nah, saya nak kongsikan benda sama ni kepada tuan-puan supaya tuan-puan juga dapat benda yang sama. Bahkan dapat lebih lagi lah. Eh? Yang mana Nah, kita dapat baca Quran dan dalam masa yang sama kita tahu hukum tajwid satu persatu. Nah, itu perkara orang panggil apa? Satu kelebihan yang Allah Ta'ala beri. Bukan kepada semua orang nah, tapi kepada hambanya yang Allah Ta'ala pilih. Apa-apa pun saya ucapkan tahniah. Bagi sahabat-sahabat yang baru nak kenal-kenal hukum tajwid, ha, jangan rasa uh, rendah diri, jangan rasa ha, aku ni paling tak pandai, jangan. Ha, jadikan satu pembakar semangat untuk kita lebih uh, istiqomah. Ha, setiap hari join kelas mengaji, insyaAllah kita akan dapat sesuatu. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz sama-sama, Puan Aslan Amalik. Puan Tenak, selepas majais tu tak ada mak asli ke? Ada. Ha, tadi saya dah sebut dah, Anzalna tu ada mak asli. Kemudian uh, a lah. Ha. Uh, Okey. Uh, baik, puan Malia. alhamdulillah esok makcik nak minta ustaz terangkan hukum maklin ayat 9 ada hukum maklin. Ah uh, mak tak berapa jelas. Ah uh, insyaallah, insyaallah kalau jumpa esok, ah uh, ayat 9 esok agak panjang sedikit eh. Ah uh, insyaallah kita cuba huraikan. Okey, baik. Faroslin acik pun tak mahir tajwid. Nah, tapi belajar personal dengan ustaz buat acik jatuh cinta dengan tajwid dan mudah untuk acik memahaminya. Masya-Allah. Terima kasih eh. Tahniah Faroslin antara pelajar istiqomah. Aa, istiqomah dengan aa, belajar Quran, insya-Allah. Mudah-mudahan ilmu yang dapat ni eh dapat dikongsikan pula aa, dekat aa, keluarga, dekat rakan-rakan ya. Insya-Allah kerana ilmu Quran ni sangat mahal. Nah tak semua orang boleh dapat. Bagi mereka yang betul-betul nakkan je yang akan dapat. Kalau mereka yang sekadar nak cuba-cuba, sekadar mereka nak kenal-kenal, nah, tak ada ketakkan dapat ya. Mereka yang betul-betul nak memahami Quran, betul-betul istiqomah, berikan sepenuh komitmen, insya-Allah saya jamin mereka ni akan dapat sesuatu. David Piapong, syukran ustaz dan rakan-rakan semua. Alhamdulillah. Ha, lepas ikut kelas Ustaz Azam ni pegang Quran tak risau sangat tajwid. Ha, Masya Allah. Alhamdulillah. Tahniah eh. Sahabat kita Western Crime. Pun antara pelajar kita yang uh, saya kira awal-awal dulu. Ha, apa? Masih lagi cuba-cuba jawab. Nah, ha, banyak salah. Ya. Tapi Masya Allah saya lihat perkembangan uh, Tuan Western Crime. Ha, sampai saat hari ni. Subhanallah. Dapat kurai tajwid dengan bagus. Ha, Masya Allah. Terima kasih eh. Puan Tehnab, Alhamdulillah saya betul semua. Masya Allah. Tahniah ya, Puan Tehnab. Masya Allah, Puan Dino Manaf. Terima kasih Ustaz atas ilmu yang diberi sama-sama. Okey, uh, saya tak bubur mak asli tadi tertinggal lagi. Uh, Okey, tak apa. Uh, terima kasih uh, kerana cuba menjawab. Dan sahabat-sahabat yang -sahabat, terima kasih Allah SWT. Saya nak minta doa tuan Puan. Ya, yeah. memandangkan uh, ya, yeah, kita sedang berjumpa pagi ni. InsyaAllah hari Jumaat ni kita tak ada live Kerana awal pagi Awal pagi saya akan bertolak ke Lenggong Perak ha, Ke Lenggong Perak Ada temuduga lah ya, Ada temuduga. InsyaAllah doakan perjalanan saya Sebab saya gerak seorang ya, Saya gerak seorang Drive ke Lenggong Perak tu Dan saya dah lihat dah Always lebih kurang, lebih kurang 336 km eh. ha, Agak jauh sebenarnya Nah, jadi saya nak minta doa tuan-puan. Semoga perjalanan saya uh, selamat. Ya, yeah, pergi balik selamat. Temuduganya hari Sabtu tapi dah awal sikit lah. Ha, nak dapat rehat. Ya, yeah, nak dapat rehat. InsyaAllah uh, doakan mudah-mudahan uh, perjalanan temuduga tersebut nah, berjalan dengan lancar. Dan juga apa nama tu uh, diberikan kejayaan lah dalam temuduga tersebut. Nah, kalau nak tahu temuduga apa boleh tanya dalam grup nanti eh insyaallah. Jadi sahabat-sahabat, uh, tak ada apa yang boleh saya uh, berikan lagi. Insyaallah. Terima kasih sahabat-sahabat yang menonton pagi ni. masya Allah. Uh, meriah pagi ni eh. Insya-Allah uh, puan Salbiah alhamdulillah jazakallahu khair kathiran ustaz tetap konsen ilmu. Terima kasih. Tanya sahabat-sahabat yang berjawab, jawab uh, berjaya jawab dengan betul. Uh, anda hebat ya. Semua anda hebat. Terima kasih ustazah Fatin Saswana Hak Safar Said Ustaz Azam. Baik, ha, lenggong tu jauh dah nak sampai Greek. Ha, itulah dia. Hampir sempadan kepada Kelantan ya. Nah, ha, insya-Allah mudah-mudahan selamatlah. Puan Marlia, semoga Allah mudahkan perjalanan Ustaz nanti hari Jumaat nanti ya. Insya-Allah. So live kita minggu ni sampai hari Kamis lah. Kalau nak kenal Mat tengok huruf ya dan waw sukun sebelumnya sebelumnya ada huruf berbaris atas. Okey, baik. Terima kasih Puan Daidara. Ha, esok kita jumpa insyaAllah. Esok sebab so, ayat dia panjang. Mungkin kita mula awal sikit lah. Tengok juga keadaan saya macam mana. Amin. Amin. Terima kasih Puan Siti Razia Yaakob. Semoga Allah mudahkan segala urusan Ustaz. Terima kasih sahabat-sahabat. Okey. Amin. Ha, MasyaAllah. Terima kasih sahabat-sahabat yang doakan. Puan Roslin. Puan Hasanah Malik. Ha, isteri saya. MasyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih uh, Cikgu Amira Infografik Puan okay. Salbiah Amin Alamin Okey Semoga Ustaz selamat dalam perjalanan InsyaAllah uh, Saya saya join grup juga Ustaz InsyaAllah okay, Baik Terima kasih sahabat-sahabat nah, Yang memberikan doa tersebut Mudah-mudahan Ada di kalangan sahabat-sahabat Yang mendoakan Mudah-mudahan diangkat oleh Allah SWT Dan dimakbulkan Ya InsyaAllah Aa, nanti sampai di je kelas kita dan insyaAllah ada rezeki kita jumpa lagi lah nanti eh. Wallahu alam. Itu saja perkongsian pada hari ini. Saya kira banyak manfaat di atas perkongsian pagi ni eh. Turun mula daripada makhraj dan juga apa nama aa, perkongsian tajwid ya. Apa-apa pun tahniah sahabat-sahabat ya. Teruskan istiqomah belajar Quran ya. Saya tidak mahu apa, -apa ataupun tidak minta apa yang lebih. Aa, yang saya minta adalah doa daripada tuan-puan dan teruskan istiqamah dalam belajar ilmu Quran dan insya-Allah kita jumpa lagi pada esok hari pada jam dan waktu yang sama ya apa-apa saya akan maklumkan semua insya-Allah wallahu taala alam ha saya dari Oskul nah ha, baru nak habiskan kelas ni ada lagi kita raikan dulu eh arwah mak ajar mengaji cara hafalan ustaz oh saya dah cuba belajar tajwid dengan beberapa tempat tapi hijab tak terbuka tapi dengan ustaz alhamdulillah terang dan jelas masya-Allah terima kasih a uh, Pare Venus uh, semua tu atas uh, aturan Allah lah so, saya cuba aja mengajar insya-Allah kalau dapat sesuatu cuba alhamdulillah dan ya ya terima kasih a uh, Pare Venus uh, sudi datang ke rumah uh, mak saya uh, beraya masa tu masya-Allah uh, dapat uh, berjumpa berhadapan ya masya-Allah Terima kasih mudah-mudahan terus dibuka hijab untuk memahami ilmu Quran ya. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih sahabat-sahabat. Semoga berjalan dengan Ustaz Jumaat nanti belajar berjalan dengan lancar dan kejayaan amin. Sahabat-sahabat, wallahu alam. Ha, nanti tak habis lagi kelas macam kita. Kita jumpa lagi pada esok hari pandai tajwid insya-Allah pandai ngaji. Wassalamualaikum.